Emma, awak dah bersedia ke? Mama nak panggil awak makan sarapan. Emma, apa awak buat belakang istana princess awak tu? Emma. Tak ada apalah, saya lapar je. Jomlah kita makan. Sedapnya. Awak pergilah dulu. Awak kan tahu semua benda kat mana. Saya kena siasatlah apa dia buat tadi. Apalah yang rahsia sangat tu? Oh, tidak. Kenapa Mama tengok saya macam tu? Saya tak buat apa-apa pun. Saya tunggu Mama nak makan ni. Memang tak maksudkan tu lah, Emma. Macam mana benda-benda ni ada belakang istana princess awak? Gula-gula dengan aiskrim. Boleh awak jelaskan? Alah, Mama dah jumpa stok gula-gula saya. Tu bukan untuk Mama lah. Tu saya punya. Awak ambil semua benda ni dari dapur. Lagi-lagi aiskrim ni. Kena bekukan lah. Mana boleh simpan dalam bilik awak macam tu? Sekarang dah cair. Oh, sorry. Saya nak selamat daripada Yulian dengan Hana je. Kalau tak, saya tak dapat apa-apa. Apalah. Emma, kalau awak nak gula-gula, awak kena tanya je. Padahal awak selalu tak nak makan. Boleh tak kita makan sarapan sekarang? Tak, sebenarnya saya tak lapar pun. Saya dah makan coklat dengan gula-gula. Mana boleh jadi ni, Emma? Mana boleh awak makan gula-gula je? Jom kita pergi tadika. Emma, selamat pagi. Hai, Claudia. Saya rasa susah nak cakap lah. Saya rasa nak muntah. Rasa nak muntah, patutnya awak duduk kat rumah lah. Claudia, kenapa awak berharap Emma datang tadika kalau dia tak sihat? Tak ada apalah, Bridget. Bukannya penyakit berjangkit. Dia makan banyak gula-gula je sebelum sarapan pula tu. Kat sini pun dia buat macam tu. Gula-gula ada tersorok kat atas ni supaya budak-budak tak ambil. Bagus idea awak tu, Bridget. Saya dah nak pergi ni. Have fun. Emma, dah makan gula-gula tu. Saya rasa baik saya tunggu kat luar ni hari ni. Saya tak nak masuk kolam bola. Boleh jadi saya nak muntah. Kalau awak rasa nak muntah, baik awak jangan masuk pool bola ni. Kita orang tak nak lah. Lagipun susah nak cuci. Isabel, apa saya tengah buat ni? Saya memang tengah diri kat luar lah. Apalah, awak selalu macam tu. Geram betul saya. Baiklah Emma, kalau awak tak nak masuk, saya keluar lah. Emma, kenapa dengan awak ni? Kenapa awak dah nak muntah? Awak sakit ke? Saya dengar awak makan gula-gula sebelum sarapan. Mama saya cakap, mana boleh buat macam tu? Yelah, nanti saya cerita kat awak. Jangan cakap mama dan papa awak jumpa stok gula-gula awak. Yelah, mama saya dah jumpa. Saya dah sorokkan banyak gula-gula. Saya ada makan pagi ni juga. Tapi mesti mama saya dah ambil semua. Saya tak tahu apa dia orang tengah buat. Tapi saya rasa macam kena tinggalkan lah. Saya tak kisahlah. Dia orang bukan kawan-kawan saya pun. Saya tak perlukan kawan lah kat tadika ni. Saya tak tahu apa dia orang bincang kat sana. Tapi macam ada yang tak kena je. Baiklah, kita kena janji yang kita tak akan bagi tahu siapa-siapa. Okay? Mestilah tak boleh. Ni antara kita je. Ni rahsia kita. Rahsia apa tu? Boleh tak cikgu tahu? Oh, nanti tak rahsia dah. Tapi tolonglah bagi tahu cikgu. Rasanya bila saya masuk kolam bola, mesti kaki saya sejuk. Bukan sebab saya takut, tapi sebab tak ada pemanas kaki. Itulah rahsia dia. Pemanas kaki untuk kolam bola? Cikgu tak pernah dengar lah ada benda macam tu. Patut kita buat ke? Saya ada buat apa-apa ke? Korang tak suka saya dah ke? Kita kawan lagi ke tak? Mestilah Clara, tapi saya dengan Malik ada minat yang sama lah. Kita orang tak cukup makan gula-gula. Sekarang Clara rasa dia tak masuk kumpulan Emma pula. Saya rasa macam budak-budak ni akan berpecah lah. Murid-murid, apa kata kita semua tidur siang sekarang? Cikgu akan bacakan cerita. Yeay, bagusnya idea tu. Baiklah, kita akan buat macam tu. Kalau boleh, korang baringlah atas tilam, selesakan diri. Cikgu akan ambil Morris dengan botol susu dia. Okey, korang nak dengar cerita apa? Korang boleh pilih tajuk. Cikgu akan cerita apa yang korang nak. Harap-harap saya boleh reka cerita lah. Cikgu, saya nak dengar cerita pasal harta karun. Saya pula orang yang jumpa harta karun tu. Cikgu, saya nak dengar cerita pasal bunga yang luar biasa. Dia boleh bercakap. Kita orang pula nak dengar cerita pasal gula-gula. Kalau macam tu, Malik dengan Emma dah menang. Diorang nak dengar cerita pasal gula-gula. Nak fikir kejap. Pada zaman dahulu, ada taman gula-gula, ada sungai coklat dengan pokok yang nampak macam cotton candy. Semua bau sedap sangat. Ni cerita betul lah. Emma, awak dengar tak? Taman gula-gula lah. Coolnya, kita kena pergilah Malik. Jom kita pergi hari ni. Mana Hana letak beg dia tu? Beg jalan dia tu, saya nak gunalah. Saya pun rasa macam tu pasal kerja rumah ni. Banyak betul lah. Eh, kejap. Adik saya masuk lah. Jumpa nanti. Hana, awak boleh sambung cakap telefon lah. Saya nak pinjam beg ni je. Saya nak guna.
Emma, kakak tak cakap telefon lah. Tu voice message je. Kakak boleh rekod benda lepas tu hantar. Apa yang awak buat dengan beg kakak tu? Ni untuk lawatan lah. Saya dengan Malik nak buat lawatan pergi taman gula-gula. Lawatan pergi taman gula-gula dengan Malik? Ni mesti mainan pelik kan? Tak lah, saya tak patut bagi tahu awak lah. Hana, boleh tak saya hantar voice message kat Mama supaya dia tahu saya pergi mana? Mama kan tengah kerja kat kafe. Bolehlah, kakak tekan awak cakap je. Nak tengok kalau Mama percaya. Hello Mama, ni Emma guna handphone Hana. Saya nak pergi buat lawatan pergi taman gula-gula dengan Malik. Kita orang balik lambat dengan perut penuh. Tolong jangan ambil gula-gula saya lagi tau. Emma, Emma, ni saya lah Malik. Kita kan nak jumpa sekarang. Saya dah sampai. Yelah Malik, saya datang lah ni. Beg saya berat lah. Tak ada masalah. Saya dah bawa troli sekali. Bolehlah kita letak semua benda kita kat dalam. Wow, Malik, tu beg apa? Mama awak punya ke? Yelah, Mama saya punya. Cepatlah, Abbas nak pergi dah tu. Kita kena pergi taman gula-gula. Penatnya. Tapi sekarang kita dah sampai bus stop. Jauh lagi ke nak sampai taman gula-gula tu? Saya tak tahulah bila bas tu nak sampai. Awak boleh baca jadual tu tak? Nak tengok kejap. Saya nampak nombor je. Saya tak faham lah. Ada satu, ada tiga, lima pun ada. Saya tak tahulah. Emma, tu ada budak-budak lain. Mungkin diorang budak sekolah. Mesti diorang boleh baca. Jom kita tanya diorang. Hai, sorry kacau. Boleh tak korang bagi tahu kita orang jadual bas tu? Bila bas tu nak datang? Bergantung korang nak pergi mana. Korang nak naik bas mana. Pergi mana ni? Yelah, tak ada kaitan dengan korang. Nanti korang nak ikut pula. Tak cool lah. Boleh tak korang bagi tahu bila bas ni nak datang? Baiklah, kalau betul saya baca ni, bas seterusnya datang lagi 5 minit. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak. Jom balik, kita pergi jauh daripada diorang. Mesti diorang nak ikut kita. Diorang nak tahu semua benda pasal taman gula-gula tu. Peliklah, diorang lari dari rumah ke? Emma, awak dah tidur ke? Tengoklah ni, bas ni dah sampai. Besar betul. Apa dia? Saya kena tengok kalau beg-beg kita ada lagi. Saya dengar ada pencuri. Tapi semua ada lagi lah. Hello, korang je ke penumpang hari ni? Nampaknya macam tu lah. Hello, Miss Driver Bus. Boleh tak Encik tolong kita orang dengan beg kita orang? Mestilah boleh. Tapi mana Mama Papa korang? Tak kisahlah. Mama saya dah tahu. Saya dah hantar voice message. Boleh kita pergi sekarang? Baiklah, Uncle percayakan awak. Oh ya, budak-budak bawah 6 tahun naik percuma. Korang mesti tak sampai 6 tahun lagi. Kita orang pun tak bawa duit. Baik-baik. Wah, banyak troli untuk buat lawatan. Wow, Malik, kita duduk depan ni boleh nampak semua benda lah. Saya dah tak sabar nak pergi taman gula-gula. Kita orang datang ni. Korang berdua ni nama apa? Sebenarnya kita orang tak boleh cakap dengan orang yang tak kenal. Tapi nama saya Emma. Ni kawan saya Malik. Kenapa? Emma, jom kita pergi tempat yang elok kat bas ni. Yelah, kat belakang tu. Selalunya budak-budak cool yang duduk je. Kita duduk situ. Yeay. Satu bas ni kita punya je. Tak ada orang lain selain kita. Saya macam tak sedap hatilah dengan budak-budak tu. Diorang jalan-jalan tanpa mama papa. Umur pun tak sampai 6 tahun. Baik saya buat laporan. Saya baru je duduk kat sofa. Penat betul kat kafe hari ni. Sekarang telefon bunyi pula. Clafoga. Ya, hello. Ya, saya ada anak nama Emma. Apa dah jadi? Takkan tu Emma. Emma ada kat rumah lah. Kejap ya. Emma. Emma. Mama, Emma tak ada lah. Dia ada hantar Mama voice message yang dia pergi buat lawatan dengan Malik. Saya ingat ke dia buat lawak je. Betul ke dia pergi? Betul cakap Encik. Anak saya tak ada kat rumah. Saya akan ambil dia sekarang. Kat stesen bas. Encik driver, bas ni kena jalan kan? Apa dah jadi? Encik tak ada lesen ke? Saya pun tak ada lesen lah. Tapi kenapa Encik kerja kat sini? Oh, yelah. Ada penumpang lagi. Ada orang call. Kita kena tunggu diorang. Oh, ya ke? Tahan bas tu sekarang. Oh, bas tu tak jalan pun. Tunggu. Oh, Malik tu papa awak dengan mama saya lah. Alamak. Emma, mana boleh awak cabut lari je? Apa nak jadi ni? Awak naik bas dengan Malik je. Korang nak pergi mana ni? Mama, saya dah cakap mama saya nak pergi mana. Mama kan cakap kalau saya nak pergi mana-mana, saya kena bagi tahu. Saya dah hantar voice message. Mama tak dengar ke? Uncle tak dapat voice message daripada Malik atau siapa-siapa. Korang ni kecil sangat. Korang nak pergi mana ni? Kalau saya ada handphone, saya pun hantar voice message. Kita nak pergi taman gula-gula lah. Alamak, saya dah tercakap lah. Tak kisahlah. Okey, korang berdua turun sekarang. Kita nak balik rumah. Korang ni buat anti takut je lah. Mama, kita nak pergi taman gula-gula. Sungai dia daripada coklat. Pokok pula daripada cotton candy. Mama kan tahu kita suka makan gula-gula. Mesti Mama dah ambil semua stok saya.
Taman gula-gula, Uncle tak tahulah tempat tu. Uncle rasa tak ada lah tempat tu. Tapi Uncle tahu kedai gula-gula. Lagi 2 stop je. Boleh je Uncle hantar korang. Baiklah untuk anak-anak ni. Jom kita naik. Betul ke ni? Sekarang kita sokong dia orang pula. Setiap seorang dapat benda kecil je. Tak boleh ambil lebih. Tak boleh stop gula-gula lagi. Apalah.